bernama Syukri. Siap sedia untuk menjalankan ujian lencana keris gangsa. Lagu negaraku. Negaraku, tanah tumpahnya darahku. Rakyat hidup bersatu dan maju. Rahmat bahagia Tuhan kurniakan raja kita selamat bertahta. Rahmat bahagia Tuhan kurniakan raja kita selamat bertahta. Bendera Malaysia. Bulan dan bintang melambangkan agama Islam sebagai agama persekutuan. Bintang pecah 14 menunjukkan perpaduan 13 negeri dan satu wilayah persekutuan. Warna kuning anak bulan dan bintang melambangkan warna diraja Duli Yang Maha Mulia Agong. Warna biru tua menunjukkan perpaduan rakyat berbilang kaum dalam negara. Warna merah menunjukkan keberanian. Warna putih menunjukkan kesucian dan keluhuran. Bendera negeri Terengganu. Latar belakang berwarna putih yang membawa maksud Duli Yang Maha Mulia Sultan Terengganu. Ia melingkari tanah hitam yang bermaksud rakyat. Ini bermakna Sultan adalah memberi perlindungan kepada seluruh rakyat baginda. Anak bulan dan bintang tanda agama Islam, agama negeri. Lambang pengakap Malaysia pecahan tiga kelompok melambangkan persetiaan pengakap yang tiga itu. Satu, taat kepada Tuhan, Raja dan Negara. Dua, menolong orang pada setiap masa. Tiga, menurut undang-undang pengakap. Warna kuning, hijau dan merah melambangkan unit-unit pengakap. Kuning bagi unit pengakap kanak-kanak. Hijau bagi unit pengakap muda. Merah bagi unit pengakap remaja. Dua buah bintang pecah lima berwarna hijau pada kelompok kiri dan kelompok kanan melambangkan undang-undang pengakap. Ikatan hijau menunjukkan ikatan persaudaraan pengakap. Lingkaran tali berwarna kuning melambangkan perpaduan rakyat Malaysia dan persaudaraan pengakap sedunia. Anak bulan dan bintang menunjukkan agama rasmi Malaysia ialah agama Islam. Warna kuning pada anak bulan dan bintang menunjukkan warna di raja bagi Duli-Duli Yang Maha Mulia Raja-Raja. Bintang pecah 14 warna kuning melambangkan 14 negeri termasuk wilayah persekutuan yang terkandung di dalam Malaysia. Kuasa penganjur di sekolah rendah ialah guru besar. Asas kawat kaki. Rehatkan diri. Baris. Baris sedia. Baris. Senang diri. Rehatkan diri. Baris. Baris sedia. Bergerak ke kanan. Ke kanan pusing. Ke kiri pusing. Bergerak ke kiri. Ke kiri pusing. Ke kanan pusing. Menghadap ke belakang. Ke belakang pusing. Menghadap ke hadapan. Ke belakang pusing. Ikatan buku sila. Terima kasih, Tuan.